A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukur ya. Masih kita Allah berikan taufik dan hidayah, umur yang panjang, iman dan boleh beramal dengannya. Dan tahniah kepada kita yang dapat bangun sahur ya pagi tadi, sebab ramai orang-orang muda terutamanya yang dia mementingkan tidur daripada sahur. So mereka makan pukul 11, pukul 12, pukul 1 terus tidur ya sampai subuh. So ini satu kerugian sebab makan pukul 1, pukul 2 tu bukan sahur. Ya, sahur ialah waktu yang hampir-hampir dengan subuh ya. Dan sebenarnya bila barang siapa yang bangun sahur, daripada Abu Sa'id Al-Khudri, Rasulullah SAW bersabda, makan sahur itu barakah. Maka janganlah kalian tinggalkan meskipun salah seorang dari kalian hanya minum seteguk air. Kerana sesungguhnya Allah Azza wa Jalla dan para malaikatnya berselawat kepada orang yang makan sahur. Hadis riwayat Imam Ahmad, status hadis hasan ya. So makan sahur itu ada keberkatan ya. Satu, dia bagi kita tenaga, kuatkan semangat ya, menaikkan beban. Dan orang yang makan sahur ni, dia akan ada jiwa yang positif. Dia tak terlalu lapar. Sebab orang lapar, dia mudah marah ya. Orang yang terlalu lapar kadang-kadang mudah tapi hilang pertimbangan walaupun dalam berpuasa ya. So jadi kita bersahur tu sebab nak ambil barakah dan membezakan antara puasa orang Islam dengan puasa orang Yahudi dan Nasrani contohnya, ataupun orang yang lain lah ya. So Ibnu Hajar Al-Asqalani ya, dia kata hadis ini berkat kepada sahur terhati daripada sudut yang pelbagai, iaitu mengikut sunnah serta berlawanan dengan ahli kitab, buku sebut dia itu, dan menguatkan tenaga untuk melakukan ibadah puasa serta menambahkan semangat untuk berpuasa, menahan daripada perbuatan yang tidak baik, baru sebut tadi, disebabkan oleh lapar, cepat memberi sedekah, penyebab kepada memberi sedekah kepada yang meminta, dan sebab kepada berzikir dan berdoa. Ya, waktu mustajab untuk berdoa tu, sahur pun waktu mustajab untuk berdoa. Jadi kalau kita tak bangun sahur, kita hilang salah satu waktu yang sangat-sangat mustajab untuk berdoa. Dan waktu niat untuk berpuasa bagi yang lupa berniat sebelum tidur. Baik, so ini semua bagus sangat. Jadi kita kena pastikan kita bangun sahur walaupun dengan seteguk air. Dapat kurma cantik. Baik, sambung lagi tentang kita punya siri tazkirah berkaitan dengan mencari bahagia dalam Ramadan ya. Sebab kalau tak bahagia dalam Ramadan, bila lagi? Ya, kalau dalam Ramadan pun tidak dapat bahagia, bila lagi? Sebab bulan lain banyak cabaran, banyak setan dan sebagainya. Dan kalau nak berubah jadi baik, Ramadan tempatnya. Kalau tidak, bila lagi? Barang siapa yang tidak berubah ke arah kebaikan dalam Ramadan, bukan impossible, bukan mustahil, tapi amat sukar untuk jadi berubah tambah baik di luar Ramadan. So Ramadan without the interference of syaitan, kita sepatutnya dalam keadaan yang lebih bersedia dan lebih praktikal ya, lebih feasible untuk menjana memperkasa diri ke arah yang lebih positif insya-Allah. So ikut kajian, antara punca kita tak bahagia yang seterusnya ialah terlalu bergantung kepada orang ya. So ramai ulama pesan, barang siapa berharap pada manusia, bersedialah untuk kecewa. Barang siapa berharap pada Allah, dia akan dapat bantuan rahmat dan kata orang tu kebahagiaan yang hakiki. Bila kita berharap pada Allah, kita akan dapat kebahagiaan yang hakiki, because we know ya, Allah akan bagi kita yang terbaik, yang kita perlu, yang baik untuk kita. Kalau kita minta bantu kat orang, banyak pengalaman saya, orang lain ya, samalah ya. Bila kita berharap pada manusia, kita mudah kecewa. Ya, kadang berharap pada orang terdekat pun, pada anak-anak pun kadang kita akan kecewa. Ya, jadi so ingat, jangan berharap pada orang lain. Ya, so kita akan kecewa. Ini ulama yang pesan ya. So kita kena bergantung pada Allah dan buatlah setakat yang kita mampu. Tetapi bila kita bantu orang lain untuk selesaikan masalah, Allah akan hantar ramai orang membantu kita. What you give, you get back ya. So kita berikan bantuan pada orang ya, berikan bantuan setakat kita mampu, maka Allah akan hantar orang ya, berduyun-duyun untuk membantu kita. So kita tak payah berharap kepada manusia, tapi kita membantu ramai manusia, maka Allah akan hantar orang membantu kita insya-Allah. Two different thing ya. Kita tak bergantung pada orang, tapi bila kita tolong orang, Allah hantar orang untuk tolong kita. So itu satu perkara yang sangat-sangat murni sebenarnya. Baik, itu yang kalau ikut senarai itu nombor 40 ya. Nombor 41, kenapa kita tak bahagia? Ini pun satu perkara juga.
ikut kajian, ramai juga berlaku di kalangan orang Malaysia. Rasa tak layak untuk bahagia. We don't deserve it. Ya, kadang-kadang ialah kita lihat keluarga kita orang miskin, adik-adik kita ramai hampir semua miskin. Kita seorang aja yang mudah, yang senang sikit, so kita kata tak patutlah. Aku tak patut bahagia sebab adik-adik aku pun semua orang susah. Itu satu perspektif. Kenapa orang tak bahagia? Sebab dia lihat dia tak layak, sebab tengok daripada background dia. Kadang-kadang tengok orang tu, ya Allah, jadi buruh, kerja sampai 12 jam, buat 2-3 kerja. Aku ya Allah, seperti kata seorang penulis lirik, aku daripada kertas kosong aku tulis lirik, aku dapat 5,000. Orang tu berjam-jam, berbulan kerja dapat 1,500. Satu bulan kerja 1,500. Aku dalam masa 20 minit ke setengah jam daripada kertas kosong dengan pen, aku dapat 5,000. Lirik sebuah lagu yang bagus. Itu bukan yang maksimum, itu sekadar bayaran biasa. Jadi dia rasa aku tak patut bahagia. Ini tak patut. This is not fair. Ini orang yang nak kata dia negatif, tidak, tapi dia orang yang ada perspektif yang unik lah. Menyebabkan dia sukar untuk bahagia. Dia kata lagi apa? Ialah keturunannya, dia kerja sikit. Aku ni pula sejak kecil aku ni memang jahat, aku ni nakal, aku ni begini, aku tak layak bagi orang tu. Tengok, ya Allah, bagusnya, baiknya, perangai, dia pun hidup susah, takkan aku yang jahat, yang sembahyang pun tinggal. So be careful. Sebab Allah bila bagi ke sesuatu tu, ada dia punya hikmah, ada pengajarannya. Kita tak perlu tahu apa hikmah Allah, tapi kita tengok apa yang implikasi yang ada pada diri kita. Alright. So kadang kita ni takut untuk bahagia. Sebab itulah dia kata orang kau yang bahagia, yang hebat, yang cemerlang tu, dia kena ada tanggungjawab yang besar. Dia takut tanggungjawab. Orang jadi kaya, jadi mewah, jadi senang, jadi tinggi kedudukan, yang kadang-kadang dilihat sebagai lambang-lambang bahagia. Dia kata no, I don't want. Sebenarnya ada orang yang tak nak dia naikkan pangkat, sebab dia takut tanggungjawab dan rentetan implikasi kepada jawatan yang dia sandang. Kalau aku jadi bank manager, contoh, aku kena buat ini, aku susah nak tolong mak aku sayang ini. So ini kadang-kadang berlaku, no, I don't want. Walaupun dia layak dan dia boleh, tetapi dia takut untuk menyandang jawatan baru, sebab tak berani menanggung tanggungjawab dan rentetan responsibilities yang berkaitan dengan sesuatu kedudukan. Dan dia kadang-kadang, tapi orang yang faham, dia bahagia yang kata untuk qualified happiness. Dia kata, aku sekarang dilantik jadi katalah wakil rakyat ataupun pemimpin. Ni jawatan ini bukan satu benda untuk dibanggakan, bukan satu untuk kata untuk dipergunakan untuk kebaikan diri, tapi ini bukan keistimewaan untuk aku, jawatan ini sebagai wakil rakyat contoh, tapi ini adalah tanggungjawab, responsibility. So I shouldn't be too elated about it. Ini orang yang hebat. Sebab orang yang faham akan erti tanggungjawab, dia takut menerima satu kedudukan yang tinggi. Sahabat-sahabat Nabi, ada yang cuba memohon jawatan untuk jadi governor, jadi pemimpin. Walaupun dia semua sama-sama sahabat Nabi, semua orang alim, orang hebat, orang pandai, orang baik, tapi barang siapa yang memohon jawatan, Nabi tak kasih. Nabi tak kasih. Tapi orang yang tak minta, Nabi kasih. Dia takut bila dia minta, takut ada rentetan implikasi yang negatif akan berlaku pada orang itu sebab dia memohon. Dia beria-ia hendak sangat suatu perkara. Itu berlaku kepada Nabi, zaman Nabi. Jadi kita pun kena lihat dan beringat. Tapi dalam konteks kita orang awam, orang biasa, so sebenarnya semua orang layak untuk bahagia, semua orang layak untuk berjaya, semua orang layak untuk dapat apa yang Allah telah tentukan. So bila kita berlapang dada, berlapang fikiran dan bergantung pada Allah, setiap apa yang Allah berikan itu semua untuk kebaikan, dengan syarat kita go back to basic. Sembahyang kita jaga, perintah Allah kita buat, larangan Allah kita jauhi. Maka apa yang Allah berikan termasuk kemewahan, kedudukan dan kata untuk kebahagiaan, kita terima dengan berlapang dada. Tapi gunakan kedudukan atau